Kementerian Pendidikan menyeru badan bukan kerajaan NGO berganding bahu bersama Jabatan Pendaftaran Negara JPN, Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM dan Pejabat Pendidikan Daerah PPD membantu kanak-kanak yang masih tidak mempunyai dokumen rasmi. Ia bagi membolehkan mereka mengikuti sesi persekolahan serta tidak kececeran dalam pelajaran. Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik berkata terdapat kanak-kanak dikenal pasti tidak mempunyai dokumen rasmi atas sebab-sebab tertentu. Mereka ni warga negara, jangan salah faham. Mereka ni warga negara tetapi tidak didaftarkan dan mereka tidak punya dokumen. Sama ada kerana tidak sah taraf ataupun mereka ibu bapa yang bernikah di luar negara dan pelbagai isu-isu lain.